Okay so dalam video ni kita nak belajar pasal pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection. Okay so biasanya okay, kita akan belajar definisi dulu kan tapi untuk kali ni kita tak belajar definisi dulu. Nanti kita datang balik dekat definisi ya. Eh? Okay jadi sebelum tu korang kena tengok lah pantulan dalam penuh tu apa. So kalau kita tengok perkataan pantulan biasanya dalam kepala kita bayangkan pantulan is cermin. Reflection cermin kan. Okay so biasanya kita ada cermin lepas tu kita contohlah kita suluh lampu. Ah ha, Katakanlah okay, ni cermin Lepas tu bila kita sulur lampu kat sini Apa yang berlaku adalah benda ni akan patah balik Kan cermin lah biasa tak ada apa-apa Okay korang sulur lah macam mana pun lampu tu takkan pergi ke belakang cermin Tapi tapi cuba kita tengok dekat sini eh Dalam video ni okay eksperimen ni korang boleh cari dekat YouTube dekat sini lah Total Angel Reflection ni adalah dia punya channel Okay so apa yang berlaku adalah kita ada satu prism dekat sini Cahaya tu lalulah dari sini Okey cahaya lalu daripada sini so ini adalah prism Jadi apa yang berlaku adalah dia cahaya lalu Okey kita kena faham cahaya boleh je lalu ni bukan cermin So cahaya boleh je lalu jadi cahaya lalulah takde apa-apa pun Okey cuma cuba korang tengok apa yang berlaku Okey tengok eh kat sini Okey cahaya masih lalu Okey jadi kita tahu ini bukan cermin Jadi kita tahu ini bukan cermin so yang berlaku adalah pembiasan Sebab ada dua media Kalau korang tengok sini dia menjauhi normal Okey, menjauhi normal. Jadi apa yang pantulan dalam penuhnya? Pantulan dalam penuh adalah bila Okey, cuba tengok dekat sini. Nampak tak? Benda ni dia bukan cermin tau. Kita kena faham betul. Okay, ini bukan cermin. Sepatutnya cahaya boleh je lalu, tapi at a certain angle tiba-tiba cahaya tu patah balik. Okey, dan tak ada cahaya keluar dah. So ini nama dia pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection. Okey jadi sekarang ni kenapa tiba-tiba boleh macam mula-mula tadi cahaya keluar? Kan, tapi tiba-tiba kau hujung, eh patah balik pula, pantulan pula. So, untuk buat pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection ni, kita kena penuhi syarat-syarat dia. So, apa syarat dia? Syarat dia adalah dua ni. Okay, cikgu suruh cakap kat pelajar, basically untuk pantulan dalam penuh, kalau korang tak ingat syarat, umpama korang tak belajar apa-apa pun untuk pantulan dalam penuh. Sebab benda ni yang paling penting sekali. Okay, so syarat pantulan dalam penuh ataupun conditions for total internal reflection ada dua. Satu, cahaya kena merambat daripada medium tumpat ke kurang tumpat. Okay, cahaya merambat. So, kalau nak buat ayat penuh dia adalah cahaya merambat daripada medium berketumpatan optik tinggi kepada medium berketumpatan optik rendah. Light propagates from um, more that more optically denser. Okay, optically denser to less dense, medium. Okay, so maksudnya macam mana? Contoh, katakanlah kita ada glass. Okay, kaca lah. Lepas tu kita ada water. Air. So, antara air dengan kaca, which one is denser? Okay, antara air dengan kaca, this one is denser kan? Okay, lebih umpat. Jadi, kalau nak pantulan dalam penuh tu berlaku, cahaya kena datang dari sini. Okay, sebab apa? Sebab dia denser. Okay, kalau cahaya datang daripada sini, takkan berlaku total internal reflection tu. Jadi, first syarat dia adalah daripada denser to less dense medium. Okay, yang kedua, sudut tuju kena lebih besar daripada sudut genting. I kena lebih besar daripada C. Ha, jadi, siapa yang follow daripada hari tu, maksudnya dalam video yang sebelum ni pembiasan, kita dah cakap dah pasal C sebenarnya. Tapi cakap je lah, sebut je lah, tak explain pun lagi. So, hari ni sekarang dalam video ni, C ni apa? Ha, itu pun kita tinggal dulu. Okey dalam video selepas ni cikgu akan bagi tahu okey C ni macam mana nak tahu tapi untuk sekarang terima je dulu critical angle dia adalah uh, apa C tu adalah sudut genting ataupun critical angle dan kalau kita nak buat pantulan dan benar dia kena cukup dua syarat ni bukan salah satu pun halal tau tak dia kena dua-dua cukup syarat okey jadi sekarang ni kita tengok ha okey kita dah tahu syarat dia tadi okey kita dah tahu syarat dia tadi jadi macam mana? Apa macam mana nak apply syarat tu? Okay so diberi bahan yang Kala biru ni lah ketumpatan optik dia Lagi tinggi daripada udara. Maksudnya Inilah yang denser Okay inilah yang Lebih tumpat Okay lepas tu dia kata Diberikan sudut Genting dia, critical angle Dia adalah 50. Again Critical angle tu apa? tak apalah Nanti kita tengok balik eh Nanti kita tengok, kita belum tahu lagi critical angle tu apa, tak belajar lagi, terima je dulu. So critical angle dia adalah 50. So, situasi petak ditanya yang mana, adakah dia berlaku total angle reflection ataupun tak? Pantulan yang penuh berlaku ke tak? So tengok nombor satu, cahaya sekarang dalam tempat yang tempat, settle lah. Syarat pertama okey. Tapi sekarang ni syarat kedua adalah I kena lebih besar daripada C kan? Okay, korang tengok sini, ni adalah I dia. I dia adalah 45 tapi c dia adalah 50 so i kurang dari c jadi syarat 2 dia tak cukup jadi tak boleh berlaku pantulan dalam benu so total internal reflection does not happen so kalau gitu apa yang berlaku yang berlaku adalah disebabkan kita ada dua media we have two media ingat balik hari tu kita belajar kalau dua medium berlaku apa berlaku pembiasan ha pembiasan tu ataupun refraction happens towards ke away normal dalam cerita ni away normal. Kenapa dia away normal? Sebab ni dense, ini less dense. Okay, so less dance dia lagi laju. Laju fast, F-A-S-T. So, bila dia faster, dia away normal. Itulah. Alright, so soalan B. Okay, kalau kita tengok dekat sini, I kita 55. Okay, first syarat dia dah lepas lah, denser. Pergi okay, ke less dense. So, I dia adalah 55, C dia 50. Ha, cukup dah dua-dua syarat. I lebih besar daripada C. So apa ni? Ha, jadi dia akan patah balik. Sebab apa? Inilah dia pantulan dalam penuh. Ha, dia tak boleh ada cahaya kat luar. Okay by the way boleh je macam contoh kan dalam situasi satu boleh je cahaya tu pantul sikit. Okay pantul sikit macam sebahagian dia turun sebahagian lagi keluar. Sebahagian dia pantul sebahagian lagi bias. Yes. Okay some of it is uh, reflected dia ada part dia Uh, refracted tapi ini belum lagi total internal reflection Sebab keyword dia adalah total Sepenuhnya dia reflect di dalam Sebab tu nama dia total internal reflection Okay anyway point dia adalah Kalau dalam case B ni dia akan buat pantulan dalam penuh Sebab cukup dua-dua syarat So yang ni tadi tak berlaku Yang ni berlaku Okay kita tengok yang C Ha sekarang ni light dekat luar Dekat air Dia masuk ke dalam tempat enhancer Ha syarat pertama pun tak lepas Syarat pertama tak lepas tak jadi ya pantulan dalam penuh. So ingat kalau tak jadi pantulan dalam penuh apa yang jadi? Okay if total internal reflection does not happen then what happen? So kita ada dua medium. So kalau ada dua medium apa yang berlaku? Yang berlaku adalah pembiasan cuma dalam kes ni dia mendekati normal. Kenapa? Sebab dalam denser medium dia akan jadi slower. So slower akan jadi towards normal. Okay itulah ceritanya. Jadi awal tadi cikgu kata pasal apa, apa dia punya definisi tu kan. Okay, sekarang kita tengok dia punya definisi. Sebenarnya walaupun definisi ni panjang, sebenarnya dia memang menerangkan apa yang kita baru belajar tadi. Okay, so pertama sekali kita ada, contoh lah, kita ada prism kan. Okay, kita ada prism. So prism tu ini adalah dense media. Ini adalah less dense, tumpat dengan kurang tumpat. So kalau nak berlaku pantulan dalam penuh, dia kena daripada dense pergi ke less dense kan? Okay, ni I kita. Jadi tengok kat sini eh. Dia ada pantulan. Betul lah kan? Kalau kita nak benda, pantulan dan penuh tu basically pantulan lah. Okay, so I dekat sini. So dia adalah reflection dekat border of two medium. Maksud ayat ni adalah kita ada dua medium. So sempadan yang memisahkan dua medium tu adalah inilah. So pem, pem, pantulan tu berlaku kat mana kat sini? Okay, dia bukannya macam contoh ni medium tertiba dia berlaku kat sini. Tak, dia dekat sempadan. Okay, yang mana sudut tujuh I dalam medium yang mempunyai ketupatan optik lebih tinggi. Nampak? So I ni mesti dekat dalam denser medium. Optically denser medium. Okay, di mana I tu must be bigger than C. Barulah cukup syarat. So, betul lah kan? Satu dia dance to less dance. Satu lagi I lebih besar daripada C. Ah, ha, macam tu lah ceritanya dekat sini. Okay. Alright. Jadi, dari situlah kita cuba untuk fahamkan definisi untuk pantulan dalam penuh. Okay. So, sekarang eh. Oh ada dua je soalan. Okey boleh lah kita buat soalan ni kat sini eh. Okey. So rajah menunjukkan sinar cahaya merambat ke dalam kaca. So maksudnya dalam ni. Okey daripada air masuk dalam kaca. Lepas tu dia kata sudut genting kaca adalah 42. Okey so dalam cerita ni. Okey jap kadang-kadang pelajar kan dia dia confuse. Sebab dia kata cikgu. Tapi masalahnya bukan ke dia datang daripada air udara. Lepas tu masuk ke dalam kaca. Okey, cikgu faham poin tu. Cuma kita kena tengok juga, juga dalam cerita ni, benda tu berlaku di sini. Okey, pembiasan ke pantulan, benda yang kita nak tengok tu, pembiasan atau pantulan penuh tu berlaku dekat sini. Jadi dia adalah sempadan daripada tumpat, dance ke less dance. So maksudnya kita tengok dua layer ni, bukan dua layer ni. Okey, cikgu ulang untuk mereka yang keliru yang pertikaikan kata, oh cikgu tapi dia start daripada udara, ya benar. Tetapi benda yang kita nak tengok pembiasan atau total deflection tu berlaku di sempadan yang ini. Jadi kita still consider dia sebagai daripada tumpat kepada kurang tumpat. Okay, so soalan pertama dia kata terangkan apa yang berlaku pada titik X. Mana X ni? Okay, inilah X sebenarnya. Nak cakap ini adalah X. Okay, jika I adalah 38. So kita tengok dekat sini. Okay, syarat pertama dua-dua dah settle tau. Sebab apa dia berada dalam tempat yang tumpat nak pergi ke kurang tumpat. Dancer to less dance. So, I adalah 38, C adalah 48. Ha, so, I kurang daripada C. So, apa yang berlaku? Yang berlaku adalah pembiasan. So, kat sini korang boleh kata pantulan dalam penuh tak berlaku. Okay, so apa yang berlaku? Pembiasan. So, pembiasan berlaku ataupun cahaya, ni mana kot, cahaya terbias menjauhi normal. Okay, light. Like reflex away normal. Okay. So kalau dia minta explain, okay sebab tu lah awal tadi cikgu kata ciri-ciri dia benda yang paling penting. Tak ingat ciri-ciri as if korang tak belajar langsung benda ni. Okay so kenapa ciri-ciri paling penting? Sebab most of the time, okay kebanyakannya bila korang jawab soalan tu memang jawapan dia sebenarnya bercakap pasal dia punya ciri-ciri tu. So contoh dalam kes ni cahaya terbiasa menjadi normal. Okay fine. Pembiasaan berlaku lah kan pantulan dan penuh tak berlaku. So dia minta penerangan kenapa? So kita boleh kata sebab cahaya merambat dari medium perketumpatan optik tinggi ke rendah. Okay. Lepas tu satu lagi dan sudut tujuh sudut tujuh lebih kecil dari sudut genting. Ha, macam tu lah. Tu so, tak cukup syarat lah. Syarat kedua dia tak cukup iaitu sudut tujuh dia lebih kecil daripada sudut genting. Ha, apa translate? Okey, kejap. Uh, translationnya adalah light like propagates From ah ha, Kalau ada yang tanya cikgu kalau tak tulis optically tak apa ke Biasanya dia terima tapi Kalau nak selamat tulislah kan ha, Sebab dancer, dancer Density maksud dia lain Optically dancer maksud dia lain ha, So kalau nak selamat sentiasa buat lengkap ha, From optically Dancer medium to less dense And then and The incident angle is larger than the critical angle. Itulah cerita dia. Okay. Alright. So, situasi kedua. I adalah empat puluh lapan. nampak I kat sini adalah empat puluh lapan. So, kalau dia empat puluh lapan dan I adalah empat puluh lapan tapi c empat puluh dua. Jadi I dalam kes ni lebih besar daripada C. Syarat kita dah tahulah memang denser to less dense. Memang dalam gambar ni dua-dua. Dia daripada dense to less dense. So dekat sini apa yang berlaku? So ha, ni tak tak ni bukan jawapan dia. Jangan risau. Okay. So cahaya mengalami pantulan dalam penuh. Mengalami pantulan dalam penuh. Okay. Light undergo total internal reflection. Okay, macam tu. So, kenapa? Sebab cahaya merambat daripada medium berketempatan optik tinggi ke rendah dan sudut tuju lebih besar dari sudut genting. Okay, is... Oh, tadi tu... Sorry, sorry. Kejap, kejap. Sabar, sabar. Ah, ha, okay. Dia yang Comment. Okay. Sabar, sekejap. Is smaller. Dan negatif angle ha, ni sekarang baru laje ha, Itulah cerita dia Jadi point cikgu kat sini adalah Kalau korang perasan syarat tu yang penting Okay tapi tak boleh lah dalam exam Kenapa benda ni berlaku kerana dia cukup syarat lah Tak boleh lah macam tu Jadi korang kenalah sebut dia punya syarat Ingat eh syarat dia daripada tumpat ke kurang tumpat From dancer to less dance Lepas tu I lebih besar daripada C Okay selesai Jom kita tengok satu lagi contoh soalan Sebelum finally kita tengok C tu apa Ha, tapi tidak. Contoh dulu. Okay. Diberi indeks biasan bahan ialah 1.33 pilih laluan cahaya yang betul di X. Okay soalan ni sekarang mungkin senang untuk kita jawab sebab memang tengah buat pantulan dan penuh so brain kita dah macam okay kita tahu nak buat apa. Okay tapi orang kena fikir dalam exam macam mana nak approach soalan ni. Macam mana nak tahu nak buat apa dengan soalan ni. Okay so first kali kita nampak prism ada dua medium. Okay, so prism ada dua medium. So dekat sini ada dua benda boleh berlaku. Pembiasan dengan pantulan dalam penuh. Refraction and total internal reflection. Okay, so macam mana nak decide? Okay, kita tahu berlaku tak berlakunya dekat sini pantulan dalam penuh. Total internal reflection depends on value C dia. Adakah I dia lebih besar dari C atau I dia kurang daripada C. Antara dua je. Jadi dalam soalan tak bagi C tapi dia bagi N. So macam mana nak proceed? So subtopik satu. Nampak tak? Dia berkait. So, subtopik satu kita belajar N equals to 1 over sin C. Bukan N equals to C per V tau. Sebab kadang-kadang cikgu tanya, okay, formula apa yang ada C? Betul lah formula ni ada C. Tapi C ni C lain. Ini adalah speed of light. Ha, kita tengah cakap pasal critical angle ataupun sudut genting. Jadi, kita masukkan nilai. Okay, so dekat sini kita tahu bahawa Ataupun korang boleh terus letak C sama dengan sin inverse 1 bahagi dengan 1.33. so tekanlah kalkulator. Ya okay. eh. 1 bahagi dengan 1.33 inverse sin So korang dapat 48.75 darjah Okay, 48.75 degree. Jadi tengok dekat sini, I dia adalah 30. Tapi C kita adalah 48.75. Ha, dah, sudah. Jadi ke tak? I dia kurang dari C. So tak jadilah pantulan dalam penuh. Tak jadi pantulan dalam penuh. So tak jadi pantulan dalam penuh, dia dah salah. So dia akan buat pembiasan. So pembiasan antara A dengan B lah, C kita tak belajar lagi biar dulu Tapi antara A dengan B So A mendekati normal, B menjauhi normal Towards normal dengan away normal So dalam kes ni dia pergi tempat yang less than medium So dia menjauhi normal So jawapan dia adalah B bola Alright, so apa-apa pun yang berlaku Untuk pandulan dalam penuh korang kena ingat Dia punya syarat ataupun dia punya conditions For total internal inflection to happen Then barulah senang untuk kita Jawab soalan yang berkaitan Okay, okay so kita dah tengok dah pasal pantulan dalam benuh. Okay, dalam eh sorry, dalam video seterusnya kita akan tengok finally sudut genting tu apa. Okay, nanti kita akan tengok dekat dalam video seterusnya. So untuk video ni, itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.